Hello, hello, Hampa. Agak-agak minggu ni kita nak buat apa Cerita ke? Nampak simple je kan? Bahan-bahan dia, first, blend sampai hancur, isi ayam, bawang putih, sumbut lada putih, lada hitam dan garam. Kemudian, masukkan tepung ubi dan gau sampai agak-agak senang nak bentukkan bulat-bulat. Terus ikut resepi, hampa kena buh 1 camca baking powder. Tapi kami extra bantai masuk soda bicarbonate pun boleh lah. Kemudian dah sebati, hampa bulatkan comel-comel lah. Didihkan ayam, dah menggelegak, masukkan berbola ayam sampai agak-agak terapung tu dah masak lah. Dah boleh angkat. Sejukkan dan boleh frozen kan. Tu next time hampa bubuh dalam sup sayur. Terang kat bila makan. Kalau makan tu jangan lupa masuk sauna untuk elakkan badan jadi berbola bulat-bulat juga. Okay, bye semua.